Misi memburu slot ke Sukan Olimpik Tokyo 2020, skuad memanah negara berharap permohonan mereka menyertai kejohanan Asia Grand Prix GP di Korea Selatan pada 7 hingga 12 Jun mendapat kelulusan Majlis Sukan Negara MSN. Permintaan itu bagi membuka peluang seorang lagi atlet memanah merebut tiket ke Tokyo sekaligus mengiringi Khairul Anwar Muhammad. Menurut Ketua Jurulatih Memanah Negara Lee Jae-hyun, anak-anak buahnya amat memerlukan kejohanan seumpama itu, memandangkan mereka sudah lama tidak bertanding. Sekarang kita baru bincang dengan MSN. Dia kalau boleh bawakan tiga-tiga lah untuk entry punya. Kita memang nak pergi ya. So, kalau tak ada kejohanan tu, macam kita tak tahu. Tak tahu, memang tak tahu. And then sebelum Olimpik qualifying, lebih baikkan kita satu competition dulu. Kita buatkan Olimpik qualifying lagi baikkan memang. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas mengendalikan latihan barisan pemanah negara di MSN Bukit Jalil.